Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay, hari ini saya nak share berkenaan tentang Masjid Sultan Ismail Petra, Kampung Bangu dapat penarafan 5 bintang. Kota Baru, Masjid Sultan Ismail Petra, Kampung Bangu berjaya mendapat penarafan Masjid 5 bintang daripada 911 Masjid di seluruh negeri Kelantan bagi tahun 2023. Penarafan tersebut diiktiraf Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan setelah melepasi proses penilaian atau auditan oleh penyelaras pentadbiran masjid jajahan yakni PPMJ. Sehubungan itu, Ahli Dewan Negeri ADN Kejian YB Datuk Izzani Hussein mazahirkan tanya kepada pihak pengurusan yang memakmurkan masjid tersebut. Katanya untuk mendapat penarafan 5 bintang bukan suatu yang mudah kerana perlu menjalani tapisan teliti PPMJ yang menggunakan pakai modul standard penarafan Masjid Malaysia SPMM yang diperkenalkan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM bermula sejak tahun 2009. Tahniah saya ucapkan, semoga pihak pentadbir terus mengimarahkan masjid melalui solat fardu jemaah, solat jumaat, kuliah-kuliah agama dan melebarkan aktiviti kepada kerja-kerja kebajikan di dalam qaryah ini. Di samping itu, secara tidak langsung dapat mengambil peluang menjadikan masjid ini sebagai focal point kepada masyarakat setempat dengan penuh berhemah dan beramanah. Ucapnya dalam majlis kesyukuran sempena kejayaan tersebut. Sabtu lalu, beliau turut bersyukur kerana mendapat kepercayaan daripada ahli-ahli qaryah dan penema yang telah memberikan sumbangan kepada masjid bagi meningkatkan prasarana dan juga kemudahan sekitar masjid. Setiap daripada kita hendaklah sentiasa mengimarahkan masjid ini dan memanfaatkannya sebaik mungkin. Semoga institusi ibadah ini terus subur dengan aktiviti dakwah dan pengimarahan masjid insya-Allah. Tambahnya itu saja. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.